Selangor dan Kuala Lumpur boleh beralih ke fasa 2 Pelan Pemulihan Negara dalam waktu terdekat memandangkan kadar vaksinasi lengkap sudah mencapai hampir 90%. Keputusan mengenainya akan ditentukan dalam mesyuarat jawatankuasa khas menangani COVID-19. Kita tiada mesyuarat hari ini, sekarang ini kerana masih belum ada kabinet lagi. InsyaAllah selepas ada kabinet, mesyuarat jawatankuasa khas menangani COVID yang saya pengerusikan akan mengadakan mesyuarat. Kalau 89.5% mungkin dah boleh berpindah ke fasa seterusnya. Sebab dari segi vaksin dah melebihi daripada herd immunity punya keperluan.